lagi suspek pengganas ditangkap. Enam identiti mangsa kapal korek terbalik dikenal pasti. Kaji semula syarat pelik pemilikan rumah dua negeri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda bersama saya Wan Lukman Muhammad Faisal dan Stefan Hatul Asyatu Osman. Tujuh suspek yang terlibat dalam kumpulan pengganas ditangkap pada 27 Februari hingga 15 Mac lalu di sekitar Johor dan Sabah. Menurut kenyataan media, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, mereka ditangkap kerana disyaki merancang untuk melancarkan serangan di dalam negara. Tangkapan di Johor melibatkan enam suspek warga Malaysia yang disyaki anggota kumpulan pengganas Daesh. Suspek merancang serangan ke atas rumah-rumah ibadat bukan Islam dan merancang mencolek serta membunuh anggota polis. Kesemua mereka merancang untuk melarikan diri ke sebuah negara jiran bagi mendapatkan perlindungan dari kumpulan pengganas negara tersebut jika berjaya melancarkan serangan berkenaan. Sementara itu, operasi yang dilancarkan di Sabah pada 15 Mac lalu berjaya menangkap seorang lelaki warga Filipina berusia 31 tahun. Suspek disyaki anggota kanan kepada Furuji Indama yang merupakan ketua kumpulan Abu Sayyaf di Basilan Selatan Filipina. Suspek juga disenaraikan sebagai orang yang dikehendaki oleh pihak berkuasa Filipina kerana terlibat dalam kes menculik untuk mendapatkan pampasan dan beberapa siri percubaan membunuh. Kesemua suspek ditangkap kerana disyaki melakukan kesalahan berkaitan dengan keganasan di bawah Kanun Keseksaan Akta 574 dan akan disiasat mengikut prosedur di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012. Identiti enam mangsa kapal korek pasir JBB Rongchan 8 yang terbalik di 8.5 batu nautika dari jeti nelayan pantai Leka, Parit Jawa Muar, Johor, Rabu lalu telah dikenal pasti. Bagaimanapun, identiti dua lagi mayat masing-masing ditemui terapung 6 batu nautika dari perairan Parit Jawa pagi tadi dan 12 batu nautika dari perairan Tanjung Tohor semalam masih belum dikenal pasti. Menurut Timbalan Pengarah Operasi Maritim Wilayah Selatan, Kapten Maritim Sanifah Yusof, mangsa yang terselamat pada hari kejadian ialah Wu Liang Fu, 48 tahun, Liang Rong Bing, 44 tahun dan Jiang Chun Lin, 51 tahun. Manakala Liang Chai Man, 50 tahun, lemas. Sementara itu, Liu Kongan, 47 tahun dan Liang Pu Zeng, 62 tahun ditemui selamat oleh pasukan penyelamat di ruangan bilik enjin kapal semalam. Kru wanita yang ditemui pagi tadi di ruangan bilik tidur kapal itu pula ialah Chen Zufen, 54 tahun. Kesemua mangsa merupakan warga negara China. Sehingga kini, 9 kru dipercayai masih hilang. Mayat Chen Zufen dibawa ke jeti nelayan pantai Leka, Parit Jawa pada 11.10 minit pagi tadi. Operasi yang masuk hari keempat melibatkan 70 penyelam yang bertugas secara bergilir-gilir melibatkan APMM, TLDM dan penyelam profesional yang diupah syarikat kapal. Divers sedang melaksanakan operasi penyelaman untuk melihat lagi di bahagian kompartmen-kompartmen yang berada di kapal itulah. So, untuk memastikan agar ada tak lagi mangsa-mangsa yang terselamat ataupun yang berada di dalam kompartmen di kapal tersebutlah. Mereka melakukan rondaan bagi mencari jika ada mangsa-mangsa yang mungkin terkeluar daripada kapal. Operasi mencari dalam kapal hampir disempurnakan yang turut melibatkan pencarian atas permukaan air dan helikopter yang memantau sekitar lokasi kapal. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menasihatkan parti-parti politik agar tidak menyentuh isu-isu sensitif yang boleh menimbulkan perbalahan kaum dan agama menjelang pilihan raya umum PRU14. Titah baginda, semua pihak bertanggungjawab dalam memastikan kepentingan rakyat sentiasa diutamakan dan kesejahteraan negara terus dikekalkan.
Paling utama rakyat mesti fokus mencari titik persamaan dan mengenepikan perbezaan. Orang yang sering membawa ataupun membawa masalah adalah golongan yang menggunakan isu perbezaan kaum dan agama untuk menghasut rakyat berbenci sama satu sama lain. Dalam kehidupan masyarakat berbilang kaum dan agama, sikap hormat menghormati bertolak ansur antara satu sama lain adalah wajib diamalkan oleh semua rakyat. Setiap rakyat mesti bertanggungjawab untuk menjaga keharmonian hidup dan mengekalkan keamanan tanah air. Baginda Bertitah merasmikan Jambori Minggu Permotoran Malaysia 2018 di Taman Expo Pertanian Malaysia Maib Serdang. Dalam pada itu, Baginda turut mencadangkan supaya gelaran Mat Rempit tidak lagi digunakan, sebaliknya ditukar kepada Brother Motor. Dengan cara itu, penunggang motosikal tidak lagi dipandang negatif dan dianggap samsing jalanan. Majlis turut dihadiri Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga pengerusi eksekutif Gabungan Persatuan Pemotoran Malaysia GP Motor dan Presidennya Datuk Seri Abdul Rauf Yusof. Syarat pemilikan rumah yang dilaksana di Selangor akan dikaji semula Kerajaan Persekutuan sekiranya BN berjaya menawan semula negeri itu pada PRU14. Kerajaan Negeri Pulau Pinang turut mengenakan syarat pelik membeli rumah yang memerlukan pembeli mendaftar sebagai pengundi. Bagi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, pelaksanaan kesemua syarat tambahan itu hanya membebankan rakyat. Rungutan diterima pelbagai pihak terutamanya pemaju dan ramai meski agenda utama ia dibina khusus untuk dua kelompok masyarakat B40 dan M40. Di Selangor ini dikenakan pelbagai syarat yang menambahkan kos rumah yang dapat dijual oleh prima. Jadi bila ada syarat-syarat yang tambahan yang dikenakan oleh Kerajaan Negeri Selangor, maka kos rumah yang dijual oleh prima itu pun terpaksa ditambah. Kerana bila ada syarat tambahan, maknanya ada kos tambahan. Datuk Seri Najib menyatakannya di Ibu Negara dalam sidang media sempena Expo Perumahan Anjuran Perbadanan Perumahan Rakyat Satu Malaysia, Prima. Pelbagai projek perumahan di Pulau Pinang kini dalam peringkat pelaksanaan termasuk di Permatang Pauh sebanyak 1,017 unit, Batu Feringgi 1,248 unit dan Bukit Gelugor 2,387 unit. Sejak Prima dilancar, 16,000 rumah telah dijual di seluruh negara melibatkan nilai pembangunan kasar RM4 bilion dalam tempoh 2 tahun. Terdahulu ketika berucap pada majlis ramah mesra bersama Yayasan Mainadi di Putrajaya, Perdana Menteri memaklumkan yang langkah terbaik sedang dikaji secara mendalam bagi menambah bilangan masyarakat India dalam institusi pengajian tinggi awam IPTA. Ini meliputi penambahan tempat dan bidang pengajian baru kepada pelajar India terutama di pusat-pusat matrikulasi. Menerusi beberapa usaha yang akan dilakukan kerajaan, Datuk Seri Najib yakin sasaran menambah bilangan pelajar India di IPTA kepada 7% mampu dicapai. Bagaimana kita boleh tambah bilangan kaum India di IPTA in higher education? So the government is currently looking, kita sedang mengkaji bagaimana kita boleh tambah lagi bidang tempat-tempat matrikulasi supaya bilangan pelajar-pelajar India boleh ditambah lagi, sebab at the moment you're not reaching the 7% or so at the higher education level, and we hope that through the various special intervention we will be achieving the target in the near future.
sasaran 7% penyertaan pelajar India ke universiti, kolej dan politeknik antara agenda utama pelan tindakan untuk masyarakat India yang dilancar tahun lalu. Dalam pada itu, satu skim pelaburan khusus dalam amanah saham Satu Malaysia untuk masyarakat India berpendapatan rendah B40 akan dilancar 7 April ini. 100,000 masyarakat India berpeluang menyertainya. Lebih 40% kaum India kawasan Kajang Selangor tergolong dalam kumpulan B40 yang memerlukan bantuan kebajikan dengan segera. Sehubungan itu, Barisan Kemajuan India se-Malaysia IPF, MCA dan NGO mengambil tanggungjawab menyalur bantuan kepada keluarga yang dikenal pasti bagi meringankan beban mereka. Laporan wartawan Mohan Chinasami. Antara keluarga yang ditemui, keluarga Kandasami Narain Sami yang berumur 81 tahun bersama isterinya, Saraswati Lechmanan 71 tahun yang mengalami masalah kewangan bagi membayar bil elektrik dan air serta kekangan membeli ubat. Kehidupan mereka hanya bergantung kepada wang pencen dan kebajikan yang tidak mencukupi untuk keperluan mereka. So, masalah rumah juga. Anak-anak laki-laki 5-5 dah kahwin dan lepas kedua orang tinggal sini. Apa-apa masalah kita bincang dua orang dan kita malu dan pergi untuk tanya bantuan daripada orang luar. Manakala seorang lagi ibu tunggal terpaksa menanggung penderitaan seorang anaknya yang mengalami masalah kesihatan. Rajendra Kaur, 54 tahun, menerima bantuan mesin jahit untuk menjana pendapatan tambahan bagi keluarganya. Beliau nyata cukup terharu dengan bantuan tersebut kerana tiada pihak yang tampil membantu beliau sebelum ini. Saya ada anak istimewa sebab anak saya ada berbagai macam penyakit seperti dia tak ada kilang darah merah. And then saya sebagai tolong menjahit dengan kawan, so saya perlukan bantuan mesin jahit lah. So terima kasihlah kerana sudi datang tolong saya lah. Bantuan kewangan dan keperluan asas juga diberikan kepada seorang warga emas yang menderita akibat masalah pundi kencing. Chembai, 78 tahun, kini dijaga oleh kedua anak perempuannya yang tidak bekerja. Dia amat memerlukan bantuan kewangan untuk pembedahan. Bantuan kewangan pernah dipohonnya sebelum ini daripada pelbagai pihak namun tiada maklum balas diterima. Pelbagai வந்து சும்மா வீட்டு வேலை செய்து நூறு பிள்ளை வேலை செய்து கஷ்டம்தான். எனக்கு ஆஸ்பத்திரி போகணும், காசு வேணும், பேம்பர்ஸ் வாங்கணும், இதெல்லாம் கஷ்டம்தான். எங்களுக்கு கடவுள் தான் உதவி செய்யணும். அந்த கடவுளும் உதவி இருந்ததுனால தான் நீங்கள் வந்து எனக்கு உதவி செய்கிறீங்க. எப்போ ரொம்ப நன்றி. இந்த சையத்தில் வந்தா ஜென்தா சைய வனிதா டம்பு மூட telah memastikan untuk mendapatkan bantuan dan pertolongan. Yang tanda yang pertama ini, kita telah parti IPF telah pun pilih 10 rumah telah membantu secara yang kita mampu, sumbangan daripada barang-barang dapur dan juga wang tunai. Dato' M. Samantha berkata bantuan akan terus disalur kepada masyarakat India yang memerlukan secara berperingkat di kawasan Kajang. Dalam tinjauan RTM di sekitar kawasan Kajang mendapati terdapat ramai masyarakat India yang hidup di dalam golongan B40. Dan seperti yang dapat lihat ketika ini di sebelah saya, iaitu Encik Narainan yang berusia 54 tahun, beliau telah mengalami kemalangan jalan raya pada baru-baru ini dan beliau tidak menerima sebarang bantuan daripada mana-mana pihak. Dan di bawah kerangka bantuan kebajikan yang telah disediakan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Muhammad Najib Tun Razak, beliau telah menerima bantuan berbentuk keperluan asas untuk meneruskan kehidupan mereka dan menyelesaikan masalah kebajikan yang beliau hadapi. Mohd Chin Asami melaporkan untuk Berita TV RTM. Semua anggota BN diminta kembali kepada asas perjuangan parti yang mengamalkan perkongsian kuasa dan permuafakatan dalam segala hal untuk kebaikan semua kaum. Pengerusi BN Dato' Sri Najib Tun Razak meminta semua anggota komponen memahami prinsip perkenaan
dan bergerak bersama dalam memastikan kemenangan besar pada PRU 14. Semasa berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat dan pelancaran Jentera Pilihan Raya Umum PRU Parlimen Kuantan, Datuk Seri Najib menegaskan bantuan dan peruntukan yang diberi secara berterusan tidak memilih kaum. Kalau kita nak berjaya, tuan-tuan, kita mesti menjadi orang parti dan kita mesti juga patuh pada hukum-hukum Allah kepada kita. Antaranya taat. Taat pada Allah, taat pada Rasul, taat pada ulil amri di kalangan kamu. Saya tak tuntut taat pada saya, Najib, secara peribadi. Tapi saya tuntut taat kepada kepimpinan parti yang ada hari ini. Tambah beliau, pelbagai pembangunan telah dibuat di daerah Kuantan biarpun dikuasai pembangkang sejak dua penggal lalu. Antaranya projek tebatan banjir di sepanjang Sungai Kuantan bernilai RM50 juta, jambatan kedua menghubungkan Bandar Kuantan dengan Tanjung Lumpur dengan kos RM181 juta, dan projek rangkaian rel Pantai Timur ECRL yang turut menghubungkan daerah itu sehingga ke Terengganu dan Kelantan. Turut hadir Pengerusi BN Pahang yang juga Menteri Besar Datuk Seri Adnan Yaakob dan Presiden MCA yang juga Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai. Pelaksanaan program Jelajah Pendidikan Bumiputera JPB tahun ini akan diperluas ke Sarawak. Menyatakannya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu manfaat menerusi program itu diperoleh sama rata. Peruntukan juga akan disalur jika terdapat kekangan untuk menjalankan program tersebut di Sarawak. Saya ingin mengesahkan bahawa Jelajah Pendidikan Bumiputera ini bukan langkah kempen pilihan raya. Ianya telah dimulakan pada 2016, 2017, 2018. Tahun depan, Prof buat lagi. Dan teruskan lagi. Kerana ini bukan agenda pilihan raya, ianya adalah agenda untuk mewujudkan mobiliti sosial secara vertikal kepada anak-anak kita di seluruh negara. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berucap pada Majlis Perasmian Jelajah Pendidikan Bumiputera 2018 di Sekolah Menengah Sains Sebagan Datuk Perak. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berharap sasaran memperoleh 65,000 pelajar Melayu dan Bumiputera lepasan SPM akan dimasukkan ke 37 institusi pendidikan dan kemahiran tinggi serta universiti awam dapat dicapai menerusi program jelajah itu. Parlimen Bagan Datuk menjadi destinasi pertama dalam penganjuran JB tahun ini. Sementara itu, cadangan Halal Development Corporation HDC memilih Bagan Datuk sebagai lokasi padang ragut dan rumah penyembelihan kedua terbesar di Asia, disokong penuh Timbalan Perdana Menteri. Kewujudannya berpotensi besar dalam membangunkan hub halal bukan sahaja di Perak, malah di seluruh negara. Jelas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid yang juga ahli Parlimen Bagan Datuk, cadangan itu juga selaras dengan pelan perdana pembangunan yang dirancang di daerah yang mempunyai kawasan sesuai untuk projek tersebut. Terus dijadikan Bagan Datuk untuk dijadikan abattoir atau tempat pusat penyembelihan. Kerana saya yakin HDC mempunyai potensi yang besar bukan saja untuk mempromosikan produk-produk halal tetapi boleh mempromosikan Malaysia sebagai hub produk halal di seluruh dunia. Apabila Kabinet meluluskan Majlis Halal Malaysia, kami mengambil beberapa langkah proaktif untuk mengkoordinasikan. Timbalan Perdana Menteri berucap pada Majlis Program Jelajah Halal Malaysia peringkat negeri Perak di perkarangan Kompleks Pertubuhan Peladang Kawasan Simpang 3, Bagan Datuk. Timbalan Perdana Menteri turut meluangkan masa kira-kira 15 minit meninjau kerja-kerja pembinaan Kompleks Wisma UMNO Bagan Datuk di Parit 4, Sungai Sumut.
kompleks di tanah seluas 1 hektar itu kini 90% siap dan dilengkapi pelbagai kemudahan termasuk kafeteria, gelanggang futsal dan tempat letak kenderaan. Bangunan baharu yang dijangka siap Mei ini bakal menggantikan bangunan UMNO Simpang 4 Hutan Melintang. Ribuan pengunjung memeriahkan Fiesta Sehati LRTM Melaka 2018 di Air Keruh hari ini. Dan malam ini konsep Fiesta Sehati LRTM menjadi acara kemuncak. Perkembangan lanjut bersama Nur Amalina Abdul Halim di lokasi. Silakan Amalina. Baik, terima kasih rakan segas di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kita berlintas langsung sekali lagi dari dataran MITC Air Keruh Melaka sempena dengan Fiesta Sehati di RTM 2018. Malam ini merupakan antara malam kemuncaknya kerana sekitar jam 8.45 malam nanti akan berlangsungnya konsert Fiesta Sehati di RTM menampilkan beberapa artis terkenal tanah air antaranya Kai Baha, Ernie Zah, Zakri, Tia Jimbara, Adira, Kumpulan Expos dan juga Hermantino. Dan untuk makluman ketika ini di pentas utama sedang berlangsungnya bicara PUNB bersama pengerusi PUNB sendiri iaitu Tan Sri Muhammad Ali Rostam. Dan untuk makluman juga esok merupakan hari terakhirnya berlangsung Fiesta Sehati di RTM 2018 di dataran MITC Melaka ini dan esok antara aktiviti yang akan dijalankan adalah Fun Walk, penyampaian sumbangan sekolah, aktiviti sukan rakyat, pameran dan juga gerai jualan dan turut diadakan sesi town hall bersama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Melaka Dato' Sri Idris Harun dan juga pengerusi PUNB sendiri iaitu Tan Sri Muhammad Ali Rostam. Jadi saya kira sampai di sini sahaja laporan saya Nur Amalina Abdul Halim serta seluruh kru penerbitan langsung dari Fiesta Sehati di RTM 2018 Melaka di MITC iGrow ini. Kita terus saja bersama dengan rakan penyampai untuk laporan seterusnya. Silakan. Terima kasih Amalina di Negeri Sembilan. Menteri Pengangkutan Dato' Sri Leo Tiong Lai menafikan dakwaan MH370 mungkin diambil alih dari jauh dalam cubaan menggagalkan rampasan pesawat tersebut. Selagi tiada bukti kukuh daripada bangkai pesawat atau kotak hitamnya, tidak wajar bagi sesiapa membuat kesimpulan berdasarkan teori konspirasi tidak berasas. Dakwaan tersebut secara tidak langsung hanya menghidupkan kembali teori konspirasi berhubung kehilangan MH370. Tun Mahathir pun buat komen katakan barangkali MH370 di orang kata di di uncontrolled maneuvering yang orang kata di menggunakan automation, auto control, autopilot. Ini semua adalah spekulasi yang tidak benar. Kita minta orang ramai jangan buat spekulasi kerana ia akan orang kata kita kena jaga perasaan next of kin. Kita ada mangsa ahli keluarga mangsa MH370. Kita perlu prihatin. Tambah Dato' Sri Liao, kerajaan sentiasa komited dalam misi pencarian MH370 dan pencarian kini diteruskan Ocean Infinity. Beliau menyatakannya selepas melancarkan Carnival MOT 2018 di dataran Bentong, Pahang. Kenderaan jatuh gaung dekat LPT2, ragut nyawa. Rinciannya seketika nanti. Seorang maut manakala dua lagi cedera parah dalam satu kemalangan di kilometer 392 Lebuh Raya Pantai Timur 2, LPT2, Ajil, Bukit Besi, Hulu, Terengganu. Dalam kejadian pukul 8.40 pagi tadi, sebuah kenderaan pacuan empat roda terbabas dan terjunam ke dalam gaung sedalam 25 meter. Ketika kejadian cuaca hujan renyai dan permukaan jalan basah, Ketua Polis Daerah Hulu Terengganu DSP Muhammad Adli Mat Daud berkata Muhammad Sabri Muhammad 38 tahun dari Felda Kertih 6 Ketengah Jaya Dungun meninggal dunia sebaik tiba di Hospital Hulu Terengganu. Adik kepada Muhammad Sabri Rozita Muhammad 36 tahun serta anaknya Tengku Muhammad Ridwan Tengku Rohaizab 4 tahun cedera parah dan dirawat di hospital yang sama.
Mereka sekeluarga difahamkan dalam perjalanan pulang dari Bukit Payung ke Dungun. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Di Sarawak, dua beradik maut selepas motosikal yang ditunggang merempuh sebuah kenderaan pacuan empat roda di kilometer 1 Jalan Datuk Muhammad Musa, Kota Samarahan. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak, Superintendent Alexson Naga Chabu, kemalangan yang berlaku pada pukul 8.20 pagi itu mengakibatkan mangsa Ronaldo Savio Ngingot, 23 tahun, meninggal dunia di tempat kejadian. Sementara kakak mangsa Christina Fawcett Ngingot, 37 tahun, meninggal dunia semasa menerima rawatan di Pusat Jantung Hospital Umum Sarawak. Kemalangan dipercayai berlaku apabila mangsa yang datang dari arah Batu Tujuh gagal mengawal motosikal sebelum merempuh belakang pacuan empat roda itu. Ia mengakibatkan kedua beradik itu tercampak ke tengah jalan. Mayat dibawa ke hospital untuk dibedah siasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Menyasarkan penumpang hingga 1.4 juta orang setahun, lapangan terbang Sandakan bakal menjadi satu lagi laluan masuk utama kepada negeri di bawah bayu. Projek naik taraf dan pembinaan terminal baru lapangan itu akan merancakkan lagi sektor pelancongan Sabah. Dan apabila siap kelak, lapangan terbang Sandakan mampu menampung jumlah ketibaan yang lebih tinggi dan pendaratan pesawat yang lebih besar, terutama dari China, Korea Selatan dan Jepun. Butirannya bersama-sama Is Wadiman Syamsuddin dalam segmen Negaraku. Terletak kira-kira 14 km dari pusat bandar Sandakan, lapangan terbang ini menjadi laluan utama kepada beberapa lokasi ekopelancongan seperti Pusat Pemuliharaan Orang Utan dan Beruang Madu di Sepiluk serta Kinabatangan yang kaya dengan pelbagai flora dan fauna. Kerja menaik taraf lapangan terbang ini bermula pada 2013 dengan kos RM70 juta bagi menambah keluasan terminal kepada 3,000 meter persegi. Manakala projek memanjangkan landasan lapangan terbangnya membabitkan peruntukan RM80 juta diumumkan Perdana Menteri ketika melawat Little Hong Kong, Sabah, Mei tahun lalu. Selain membolehkan status lapangan terbang dipertingkat kepada antarabangsa, projek tersebut mampu menambah peluang pekerjaan dan perniagaan kepada penduduk. Bahawa sekarang ini penumpang kita telah hampir mencecah 1 juta penumpang. Yang untuk tahun 2017? Untuk tahun 2017. Dan kita optimis jugalah untuk memastikan bahawa dengan kerjasama kita dengan airlines, ada beberapa penambahan penerbangan lagi tahun ini. InsyaAllah kita akan reach 1 juta. Penduduk Sandakan juga berharap penerbangan domestik ditambah, terutama penerbangan ke Johor dan Pulau Pinang selain Kuala Lumpur. Bagi saya, pembangunan penetarafan lapangan terbang di Sandakan ini sangat memberi keselesaan kepada semua pengguna, terutamanya rakyat-rakyat di Sandakan. Dan segala naik taraf dia punya sistem keselamatan, sistem untuk check-in apa semua, walaupun kita lambat tapi dia sangat memudahkan. Apa yang kita harapkan mungkin daripada pembangunan sebegini-begian ianya dapat membawa lebih ramai pelancong. Memandangkan Sandakan ini merupakan satu pusat pelancongan yang penting. Projek menaik taraf lapangan terbang Sandakan ini tetap dilaksana walaupun ia tiada dalam rancangan Malaysia ke-11, RMK-11. Semuanya untuk manfaat rakyat dan ekonomi Sabah, khususnya Sandakan. Ketika ini, lapangan terbang Sandakan mempunyai dua aerobridge yang boleh digunakan pesawat jenis Boeing, bangunan terminal moden yang dilengkapi dengan kemudahan orang kurang upaya OKU serta kios jualan. Saudara, lapangan terbang Sandakan ini bakal memacu ekonomi penduduk setempat dan daerah ini khususnya sedikit masa lagi apabila kerajaan bersetuju melaksanakan kerja-kerja memanjangkan landasan lapangan terbang Sandakan ini. Lapangan terbang ini bukan sahaja tersergam indah, cantik dilihat tetapi mesra pengguna. Laporan bersama saya Is Wadiman Syamsuddin untuk segmen Negaraku RTM. Negaraku.
Tempoh gangguan bekalan elektrik di pantai timur dan barat Sabah mampu dikurangkan selepas projek pemasangan Auto Recloser Distribution Automation ARDA siap sepenuhnya Mei ini. Bernilai 4.9 juta ringgit, sistem ARDA akan mula dipasang di 70 kawasan kritikal kerap berlaku gangguan elektrik yang telah dikenal pasti Sabah Electricity Chamber Hard SESB. Menurut pengurus besar kanan pengurusan aset SESB, Insinyur Muhammad Yaakob Jaafar, kawasan-kawasan berkenaan ialah Kota Kinabalu, Tawau, Sandakan dan Kota Marudu. Sistem ini dipanggil Auto Reclose Distribution Automation, di mana sebelum ni bila ada gangguan bekalan, kita punya sistem ni dia akan manual off dan kita terpaksa hantar kita punya personal staff untuk buat switching lah untuk on balik. Tapi sekarang ni dengan ada sistem baru ni, SSB akan dapat mempercepatkan pemulihan bekalan. Beliau meninjau tapak projek ARDA di kawasan Unijaya Tawau. Pemasangan sistem terbabit dilaksana dalam dua fasa. Fasa pertama melibatkan pemasangan 16 unit ARDA di Kota Marudu, Kota Kinabalu dan Sandakan yang telah siap dan beroperasi. Manakala fasa kedua melibatkan 54 unit termasuk di Tawau yang sedang dalam proses pemasangan. Bertemu kembali. Istiadat menjunjung duli sempena pemasyuran gelaran orang-orang besar istana, orang besar daerah dan datuk-datuk diraja Selangor selamat disempurnakan di Balai Rong Seri Istana Alam Shah Kelang. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menerima menghadap 5 pembesar negeri selepas pemasyuran gelaran pada 17 Mac lalu. Majlis penuh istiadat diraja itu dimulakan dengan menghadap Datuk Diraja Selangor, Datuk Seri Setia Pekerti Diraja, Datuk Josh Stewart Labru. Ia disusuli Datuk Diraja Selangor, Datuk Kurnia Bakti Diraja, Datuk Muhammad Effendi Abdullah, Orang Besar Daerah Petaling, Datuk Orang Jaya Mahabijaya Petaling, Datuk Imran Kadir dan Orang Besar Istana Engku Panglima Setia Diraja Yang Mulia Syed Haizam Hishamuddin Putra Jamalul Lail. Istiadat menghadap diakhiri dengan Orang Besar Istana Tengku Seri Perkasa Diraja, Tengku Musahidin Shah Tengku Abdul Samad Shah. Kesemua 5 pembesar negeri itu turut mempersembah cenderamata kepada Sultan Selangor, disaksikan Tengku Pemasyuri Selangor, Tengku Pemasyuri Nora Shikin dan Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor menyeru kaum wanita supaya melibatkan diri secara aktif dalam pelbagai inisiatif kerajaan bagi memerkasakan ekonomi golongan itu. Beliau yang juga yang di-Pertua Bakti berkata dari sudut mikro, aktiviti keusahawanan dalam kalangan wanita mampu meningkatkan pendapatan keluarga. Jelas Datin Sri Rosmah melalui bakti program Prihatin Wanita diwujudkan bagi memberi peluang kepada kaum wanita menceburi bidang keusahawanan. Perdana Bakti sentiasa menyokong usaha kerajaan dalam membantu wanita untuk menceburi bidang perniagaan dan mempergiatkan aktiviti keusahawanan mereka. Selain daripada itu, saya juga ingin menyeru kepada para wanita sekalian untuk terlibat secara aktif dengan pelbagai lagi inisiatif memperkasakan wanita di dalam bidang ekonomi yang dan diusahakan oleh kerajaan negeri dan juga daerah. Datin Sri Rosmah merasmikan program Prihatin Wanita Bakti di Teluk Intan, Perak. Beliau turut menyampaikan derma siswa kepada 100 pelajar dari 6 kawasan parlimen di Perak. Teluk Intan dan isteri yang politi berangkat di parlimen telah diberi tanggungjawab. Saudara, sebentar tadi telah masuk waktu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menunaikan solat isyak. Program kreatifmarket.my menjadi platform pertama pengkomersialan hasil karya seni fotografi tempatan secara dalam talian. Program inisiatif MyNik Berhad dan disokong Kementerian Komunikasi dan Multimedia itu terbuka kepada semua lapisan masyarakat dalam menyumbang foto-foto kreatif bercirikan tempatan. Jelas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Jailani Johari, kreatifmarket.my bermatlamat membantu rakyat menjana pendapatan sampingan dalam bidang seni fotografi digital. Penyumbang hanya perlu berdaftar dengan MyNik Berhad sebelum berkongsi foto masing-masing. Setiap hasil gambar yang ditangkap dan kita hantar kepada platform
kreatifmarket.my ni, kita akan mendapat RM1. Dan apabila diluluskan, kita akan dapat RM5. Dan ada ketikanya kita boleh menjana pendapatan antara RM600 sehingga RM5,000. Inilah peluang yang kita berikan kepada masyarakat di luar sana. Datuk Sri Jailani yang juga ahli Parlimen Hulu Terengganu melancarkan platform creativemarket.my di Pekan Ajil. 30,000 keping karya fotografi sasaran dimuat naik ke platform creativemarket.my tahun ini. Setakat ini, 2,000 peserta sudah memuat naik 11,000 hasil fotografi. Lebih 2,500 gambar diluluskan mengikut kriteria kreatif ditetapkan. Inisiatif creativemarket.my itu sekaligus mengkomersialkan hasil seni fotografi tempatan setanding platform antarabangsa seperti Shutterstock dan JT Image. Koperasi merupakan wadah serta platform yang tepat bagi warga rukun tetangga membina jaringan perniagaan lebih mapan yang memberi pulangan tinggi. 16 rukun tetangga seluruh negara disasar menubuhkan koperasi tahun ini berbanding tahun lalu dengan hanya 13 buah rukun tetangga sahaja. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup yakin penglibatan rukun tetangga dalam koperasi yang dinaungi Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa mampu meningkatkan perolehan ekonomi anggotanya. Jelasnya, dengan penubuhan lebih banyak koperasi rukun tetangga akan dapat menangani kos sara hidup rakyat. Memberi kesedaran kepada mereka dulu, menanam semangat, menanam keminatan mereka untuk berketimpung dalam sesuatu itu. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Angkasa kerana mereka pun juga bersedia untuk memberi penerangan apa bantuan-bantuan yang mereka akan dapat daripada pihak koperasi ini. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan majlis penutup seminar pembangunan perniagaan koperasi rukun tetangga 2018 di Langkawi. Dalam pada itu, Presiden Angkasa Dato' Abdul Fattah Abdullah berkata usaha sama itu akan memberi pelbagai faedah kepada ahli selain meningkatkan ekonomi negara. Jadi setakat ini kita dah ada beberapa program dan untuk pasal kedua ni kita akan bantulah pihak kementerian untuk menubuhkan tadi 16 lagi. Nah, itu kita akan bantu jatuh kuasa ataupun protein komiti lah yang akan menggerakkan perubahan koperasi ini. Manuel Belletti juara peringkat ketujuh nilai kemuar. Iman Syaf Sri dengan La Furia Roja. Persaingan dalam perebutan 4 jersi yang dipertandingkan dalam saingan Litua di Langkawi 2018 edisi ke-23 semakin memuncak apabila jurang di antara pemilik jersi dan pencabar hanya memiliki kelebihan 28 saat. Selepas tamat 7 peringkat perlumbaan, pemegang jersi kuning Artem Ovechkin masih mengekalkan status pendahulu keseluruhan. Dan di peringkat ketujuh ini, pelumba Androni Giacottoli, Sidon Mac Manuel Belletti muncul juara peringkat terpanjang sejauh 222.4 km dari nilai Negeri Sembilan ke Muar Johor. Selain laluan terpanjang 118 pelumba, perlu mengharungi 6 pendakian Cat 4 selain 3 zon pecutan dalam misi pemburuan jersi kuning, hijau dan polkadot. Peloton berpecah kepada beberapa kumpulan sebelum 10 pelumba meninggalkan peloton untuk mendahului perlumbaan. Namun, pemenang jersi kuning pelumba Terengganu Cycling Team TSG Artem Ovechkin berusaha melakukan attack sambil diekori 9 pelumba lain. Mengetahui kedudukannya bakal tergugat andai tertinggal jauh dengan kelompok pendahulu, Artem yang turut dikenali dengan Ah Chong mengekalkan kedudukan sekitar 1 minit 30 saat dalam kelompok kedua di belakang pendahulu sehingga ke penamat. Sementara dalam persaingan di kilometer terakhir, menyaksikan pertarungan sengit 10 pelumba yang menyaksikan Manuel Belletti daripada Androni Giacottoli terlebih dahulu melintasi garisan penamat
dengan catatan masa 5 jam 8 minit 23 saat. You get Zupa daripada Willia Tristina Sella Italia kedua, manakala Ruslan Tubayev daripada Astana ketiga. Ah Chong terus mempertahankan jersey kuning selaku pendahulu keseluruhan. Namun jurang masa dengan pencabar daripada CCC Splendi Polkowes Lukas Oswan hanya dipisahkan dengan 28 saat sahaja. Sementara Jesse Pokarat milik R-Team mengumpul 40 mata, 2 mata di depan Bernardo Alvera Suaza daripada Monzana Pestobon dan Luca Piergeni. Jesse Hijau selaku Raja Pecut kekal milik Ricardo Minali daripada Astana. Esata una tappa incredibile perché così lunga con così tanto vento le salite si pensavano facili invece hanno frazionato molto il gruppo e sono contentissimo. Peringkat terakhir LTDL 2018 akan bermula dari Rembau menuju ke Dataran Merdeka di mana pemilik mutlak 4 jersey bagi edisi ke-23 akan dinoktahkan. Sementara itu, pelumba muda pasukan Sapura Cycling Muhammad Zawawi Azman berjaya mengambil alih tempat rakan sepasukan Muhammad Nur Arman Zarif selaku pelumba terbaik Malaysia. Zawawi berpuas hati dengan prestasinya pada peringkat ini, menduduki tempat ke-25 selain dapat membantu rakan sepasukan Dylan Page meraih tempat ke-4. Hari ini bau puas hati, bau rasa sedap macam yang stay yang 5 itu, stay Cambrian tu saya dah memang bagi full gas. Jadi Zawawi berharap dapat melaksanakan tugasnya membantu lebih ramai rakan seperjuangan berada di kelompok teratas esok. Daripada 118 pelumba yang berdaftar di awal perlumbaan, 14 pelumba gagal menamatkan kayuhan, menjadikan hanya 104 pelumba sahaja yang akan bersaing pada peringkat akhir dari Rembau ke Kuala Lumpur. Litua di Langkawi LTDL 2018 semakin menghampiri penghujungnya. Pelbagai pihak terlibat dalam menjayakan perlumbaan ini dan tentunya media turut memainkan peranan penting dalam membawakan liputan yang terbaik. Sebanyak 53 petugas media tempatan dan antarabangsa bertugas sepanjang jelajah ini berlangsung. 33 daripadanya adalah petugas media tempatan termasuk RTM dan bernama serta media-media cetak. Walaupun perlumbaan bermula pada 18 Mac lalu, namun media telah memulakan liputan LTDL edisi ke-23 ini sejak 15 Mac dengan pengenalan pasukan di Langkawi, Kedah. Apabila perlumbaan bermula, tugas media semakin sibuk. Tugas mereka bermula sebelum para pelumba memulakan perlumbaan dan petugas media juga terlebih dahulu berada di garisan penamat bagi mendapatkan momen-momen terbaik para pemenang. Juru kamera dan juru gambar pastinya perlu bergegas dan perlu pantas merekodkan reaksi para pelumba baik yang ceria ataupun berduka. Malah kebanyakan juru kamera dan juru gambar ini telah beberapa kali membuat liputan LTDL. Macam biasalah, kena terpaksa bersaing dengan pelumba juga pasal untuk dapatkan shot-shot yang menarik. Hujan, panas itu semua biasalah, ada lah. Selepas itu, pusat media menjadi tempat visual dan foto tersebut digabungkan dengan tulisan wartawan untuk memberikan laporan terbaik, menarik dan terkini untuk dihidangkan kepada segenap khalayak. Kadang-kadang tu mungkin satu cabaran dari segi masa lah untuk menghantar setiap bahan kepada meja sukan masing-masing untuk pastikan mereka dapat menerima semuanya dalam deadline yang ditetapkan. Jadi itu antara cabaran yang paling besar lah bagi kami sebagai pengawal media. Berstatus 2HC, perlumbaan jelajah terbesar di rantau Asia yang disertai 22 pasukan berstatus jelajah profesional dunia, profesional benua, benua dan pasukan kebangsaan ini turut mendapat liputan media-media antarabangsa. Bagi Zeb Wood Power, editor laman sesawang Cycling News yang berpangkalan di Australia, mengakui cabaran utama media di jelajah kali ini adalah ketiadaan liputan secara langsung. The biggest challenge is not having the live television footage. For us, that makes it a little bit difficult. The majority of us rely upon the Twitter updates because we don't have the race radio in the car. Race radio in the car is, I think, one of the most important ways to cover the race and provides a lot of information. It gives you the bib numbers for who's won sprints, who's won KOMs, who's had mechanicals. So if there was race radios in the car, that would help.
and some live TV footage. LTDA 2018 Anjuran Cyclista Sports ini bakal melabuhkan tirainya di Kuala Lumpur, lokasi penamat peringkat ke-8 yang bermula dari Rembau, Negeri Sembilan. Menjelang saingan Temasya Sukan Malaysia Sukma Perak 2018 dari 12 hingga 22 September dengan sasaran 60 pingat emas, kontingen Wilayah Persekutuan menanam hasrat menggunung untuk merampas semula takhta juara yang kali terakhir dimenangi pada tahun 2014. Pada tahun 2016, Wilayah Persekutuan hampir muncul juara namun dikecewakan Selangor. Jelas pengarah Majlis Sukan Wilayah Persekutuan Datuk Muhammad Razlan Muhammad Rafi, kali ini mereka akan mempertaruhkan kontingen terbesar seramai 800 atlet untuk membawa cabaran di Perak berbanding 2 tahun lalu hanya 478 atlet membawa cabaran di Sarawak. Untuk tahun ini kita tak belum lagi ada sasaran yang penuh lah, tetapi kita jangkakan macam Sukma yang lepas juga kita jangkakan lebih kurang 60 pingat emas. Tetapi tidak ada sasaran yang yang kita punya yang betul lah. Kita jangkakan 65, insyaAllah. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan bantuan kepada Persatuan-Persatuan Sukan Wilayah Persekutuan 2018. Sebanyak 150 persatuan dan NGO sukan telah menerima insentif tersebut dalam memberi fokus kepada persiapan Sukma 2018 September nanti. Insentif disampaikan oleh Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Dr. Loga Bala Mohan. Perak akan melihat keperluan air di negeri itu terlebih dahulu sebelum membuat keputusan menjualnya kepada negeri lain. Menurut Menteri Besar Perak, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, beberapa siri perbincangan juga telah dijalankan bagi memperhalus cadangan penjualan air. Jelas beliau, pada peringkat awal, kerajaan negeri masih menilai cadangan yang disyorkan oleh kerajaan persekutuan itu selaku pengantara. Mempunyai beberapa batang sungai yang bersempadan dengan jiran-jiran kita, termasuklah Pulau Pinang dan juga dengan Selangor. Dan dalam usaha kita untuk membangunkan sumber air dan juga pengurusan air yang terbaik, kita akan melihat dari segi aspek-aspek bagaimana dari segi soal penjualan itu dapat memanfaatkan bukan hanya satu pihak. Beliau berkata demikian selepas merasmikan sambutan Hari Air Sedunia 2018 peringkat kebangsaan di Lembah Budaya Kuala Kangsar. Hadir sama Timbalan Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Insinyur Dr. Hamim Samuri dan Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air KETA, Datuk Dr. Tan Yu Chong. Sementara itu, Datuk Insinyur Dr. Hamim berkata Perak merupakan antara negeri terbaik memelihara dan memulihara alam sekitar terutama berkaitan pengurusan air. Bagi mempromosi makanan tradisional Terengganu, buku Selera Ganu Kita diterbitkan oleh Badan Amal dan Kebajikan Isteri Wakil-Wakil Rakyat Terengganu, Sri Kandi. Secara tidak langsung dapat memastikan ia tidak hilang di telan zaman dan menjadi panduan kepada pelancong asing. Pelancaran buku Selera Ganu Kita disempurnakan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman di Kuala Terengganu. Buku yang diinspirasikan Yang di-Pertua Seri Kandi Tuh Puan Seri Halina Zakaria memuatkan 143 resipi kuih muih dan makanan tradisi Terengganu. Buat permulaan, yang mana diharapkan buku dicetak untuk diagihkan kepada Jabatan Kerajaan dan tetamu yang berkunjung ke Terengganu. Pelancongan di negeri Terengganu dan boleh menggamit pelancong-pelancong luar untuk datang menikmati juadah-juadah pelbagai yang ada di negeri Terengganu. InsyaAllah dengan cara ini, maknanya kita dapat mempromosikanlah visit beautiful Terengganu.
Proses menghasilkan buku Selera Ganu Kita bermula pada tahun 2015 dan siap sepenuhnya Januari 2018. Hampir 1,000 warga Kelantan dan dari luar negeri menyaksikan perasmian program Kelantan Art and Culture Festival di perkarangan Stadium Sultan Muhammad IV Kota Baru malam semalam. Festival Ancuran Pusat Penerangan Pelancongan Negeri yang berlangsung selama 3 hari itu bertujuan menghimpunkan budaya tradisional dan moden dari Kelantan untuk tatapan umum. 32 gerai dari pelbagai agensi kerajaan dan persendirian menjual pelbagai hasil kraf tangan, makanan, lukisan, pakaian dan ubat-ubatan. Pelbagai acara menarik dipertontonkan kepada umum, antaranya kemunculan Profesor Lim Swee Tim dan kumpulan sketsa wayang kulit Wadira begitu mencuri tumpuan hadirin termasuk kanak-kanak dengan persembahan cerita kisah raja dan pengasuh yang bertajuk Limau Nipis Naga Berseru. Tidak kurang juga persembahan dikir barat, paluan gendang, tarian juga turut dipersembah kepada hadirin. Selain jualan kraf tangan dan pameran jabatan, terdapat juga persembahan artis seperti Izu Islam, Flop Poppy, Amir 14 dan Nastia, larian I Love Kelantan, Art of Speed, pertandingan ayam serama dan burung murai serta jualan makanan tradisional. Bagi pengunjung, mereka melahirkan rasa teruja kerana dapat melihat sendiri keunikan yang ditonjolkan budaya negeri Kelantan. I go to other state for study, so I came here for this traditionals. I never been know this. I don't even know. So I have been here and I know lah this traditionals of Kelantan. Yeah, it's a very nice and yeah, it's a big, you know, how can we promote Kelantan, and yeah, I like this very unique and. Ya, yeah, traditional thing. Dan saya dapat deti di sini banyak makanan-makanan yang tersedia yang mana kami belum pernah merasainya. Contohnya seperti daripada Thailand pun ada. Dan juga ada ubat traditional yang disediakan di sini. Sementara itu, Esko Kebudayaan Pelancongan dan Warisan Negeri Kelantan, Meja Besar Dato' Mat Anizam Abdul Rahman berkata, penganjuran program itu juga dapat mengeratkan hubungan silaturahim selain mengenengahkan budaya negeri yang turut mendapat penyertaan dari dalam dan luar negeri. Inilah satu kebudayaan Kesenian Kelantan ini masih hidup segar dengan dasar membangun bersama Islam ini. Apa yang kita buat ni ialah semata-mata untuk memberi penghargaan kepada semua rakyat Kelantan supaya dapat menyaksikan sendiri seni budaya kita ini, moden dan tradisional yang terdapat di negeri Kelantan ini. Baiklah, paparan Nasional 8 edisi Sabtu 24 Mac berakhir di sini. Terima kasih atas perhatian anda. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.